sebagai di musim PKP ini memanglah saya memang pendapatan ada terjejas juga lah. Sebab apa, saya tak boleh, kami lah, kami semua tak boleh nak buat aktiviti-aktiviti untuk show. Dan juga sebab masa kami baru keluar single tu, lagu baru tu banyak juga yang dah kita orang dah macam dah lock date tau. Lock date untuk show lah. Ada dekat Singapura, ada dekat Sabah, Sarawak, dekat KL pun ada. Tapi disebabkan pandemik COVID-19 ni, so semua show tu semua terpaksa di cancelkan. Bukan di cancel lah, maksudnya dia orang kata okay, hold dulu untuk satu tarikh yang selepas, satu tarikh yang bila dia orang kata satu tarikh yang apalah macam, bila semua dah okey lah nanti baru dia orang akan panggil balik, macam tu lah maksudnya. Tapi yelah, memang lama jugalah COVID-19 ni, tak, masih sampai sekarang pun masih COVID-19 ni masih ada lagi kan. So boleh katakan aktiviti semasa PKP ni saya banyak duduk di rumah saja kan. Saya duduk di rumah, memang tak keluar mana-mana, semua aktiviti semua terkendala kan. So macam kami semua nak berjumpa ke, nak berbincang ataupun nak pergi ke studio untuk buat recording ke, semua kena hold. Ya, sebab yalah, kerajaan pun dah buat lockdown kan, macam sekarang ni lockdown. So tapi mungkin ada kebaikan jugalah untuk sebab kerajaan buat macam ni untuk supaya kita tidak apa berjangkit dengan penyakit COVID-19 ni. Sebab apa, COVID-19 ni bukan dekat Malaysia je, di seluruh dunia. So bila saya berada duduk di rumah ni, saya banyak buat kerja-kerja rumah lah, macam uruskan beli, uruskan membersih rumah, lepas tu tengok anak-anak buat online kelas. Lepas tu macam saya kalau ada barang-barang yang tak cukup apa, saya akan keluar ke kedai untuk membeli barang-barang dapur. So itulah aktiviti-aktiviti semasa PKP. Lepas tu makan tidur pun je juga. Tapi nak buat macam mana lah, itu aktiviti yang boleh saya buat semasa PKP. So harap-haraplah COVID-19 ni akan hilang lenyap terus daripada negara kita. Dan juga semoga kami, alhamdulillah semua, dan juga musim lain akan dapat menjalankan apa, membuat show seperti biasa lah, macam aktiviti kerja-kerja kami sebelum ni yang terkendala disebabkan oleh COVID-19.